Kalau boleh, kita sekarang ini tengah dalam usaha untuk mengesan dan juga menggalakkan ahli-ahli tabligh, jemaah tabligh tampil ke hadapan ke Kementerian Kesihatan, klinik-klinik Kementerian Kesihatan dan hospital supaya kita dapat menjalankan saringan. Kita juga akan bekerja sama dengan pihak PDRM untuk mengesan mereka. Bukan mengesan mereka supaya membawa mereka datang ke hospital ataupun klinik. Jadi penting untuk mengesan. Apabila kita dapat mengesan mereka, baru kita akan melaksanakan ujian, iaitu ujian COVID. Kalau positif, akan dimasukkan ke hospital ataupun tempat kuarantin kita. Tetapi kalau negatif, mungkin kita akan lihat bagaimana kita akan mensusuli rawatan mereka, mungkin dalam kuarantin. Memang sekarang ni tak ada simptom pun untuk jemaah tabligh, kita akan test semua jemaah tabligh.